apa? Yaudah kalau berkurang, lu bayar apa nih? Yang amal gandangan. Sari, anak mau pilih kumpulin lah. Kalau lu kasih beri kandang lu kumpulin. Kalau lu di ejo cik lagi. Ini nih, ini lah mana cuman nih? Bandi. Maaflah, itu mandi. Itu ini kena pasang lah. Pernah tali katna. Tali katna namunnya mandi nintin ada. Kalau kaitan tali katunya, ya itu boleh nengra. Maaflah yaru na. Pondu mati na wakang ini tu maafalah jadilah. Bandi, batu unna kapul pun ponan dan nikir. Bandi honda. Ah, beri honda. Ira honda. Ah, ada yang honda buat mobil ini salah wa. Ah, baru upo ni puri kita. Mungkin na boleh sila ceno. Upo ni honda. Puri ura upo ni kembali ya. Puri ber upo ni kembali ya. Amanda. Hey, kenapa ada? Beri bandi ada tu kurang maafalah. Yang ni bandi mana? Ah, bandi mana? Ya. Nangge kereta lo bandi enggak mau turun dia. Ah, nanggele yang mana lo boru? Nih lo boru. Hahaha. Nangge boru boru bandi itu ke? Sari lo naik. Tiru naga tu lah. Sari alga. Panggil lah. Nenek cerita lo boleh nih po. Nih lah. Umur bandi lo enggak travel. Hahaha. Nah ni malu macam. Ina pandra. Ini lah yang sotu. Ah. Ini puri. Sotu puri. Ah. Ini puri. Ah. Ah. Bantu orang berbaik. Aja sama orang tu pun. Kau ni ke kalian orang tu tu nak. Adik cewek bandi ada nama ala. Mudin jalan ke? Ama. Nama sahaja orang cewek orang cerita. Siapa? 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 Abian lecik ni orang. Siapa ni bawa? Hey, abian lecik ni orang. Siapa ni bawa? Mana ni terima orang ke? Ada. Rendu kuntu orang nak kau yang macam. Aduh, kau tak jadi macam orang bawa. Ah, nak kau kita. Kami mudi, hari ke nak kau macam. Ama, apa? Baru lagi lepas tadi mam nare, nasutulah yang terus kurtu po. Ya, kurtu po ya. Hei, lari aja. Nah, beli aring lah. Hah? Beli aring lah, enggak kerana. Ini dia wajar makanan. Beli aring lah, borang lah. Kurtu dia anda. Ya, mam belum kurtu. Nama ini mana? Mam belum kurtu lah. Hei, baju. Hei, mana kurtu kerana? Jadi mam belum kerana. Emma. Jangan lupa. Oh, itu baru tarik cium. Ama. Cari itu mana macam? Ya pak, ya pak, enggak apa. Nah, ale, putra cuma ni putra pak. Itu baru mana tarik cium. Ama, ama. Ni naya di dalam orang ni le. Jaga yang macam tu, kita mula orang ni. Gunting orang. Wah. Ama. Melikan buang. Melikan buang. Orang sakti mandi le. Ama. Aja, aja, aja. Kemarin kau ni lah yang kita pasal. Ini mana? Ini mana kaca dah. Ya pak. Ya. Ni mana tiri ma? Ini kaman dah lah. Kaman dah lah. Ama. Bulan bulan tani pora itu gula arigoi cingan. Bulan kat sana orang kuriya ni rana itu. Nadi, kadal nadi ni. Ye kadal itu gula arigoi. Ye kadal. Ama. Ini kadal je. Soalnya apa ni gula? Soalnya tu kan? Soalnya orang soalnya orang kagur orang maju orang. Ye kadal ni lah. Ini semua hati je cingan. Ye beri arang ha? Inna hati. Ha? Yang ni amat teror bang, bawur yang amat teror ni kan, petang je je ni kan, nak? Tutu kutu boh, kalian aja leh, berikanan mana cili kira? Kalian orang muncul yang ada itu kurang aja. Kau jalan kiri aja, kalau boleh. Sapa ada kurang illah? Aha, apa? Ingin bang ke? Mana na? Engkau leh terumbu leh cium nuriya makalu, nuriya balat makalan macam ni. Ama. Ini mana cida na? Orang makanan ini terumbu leh cium kolam ini mandi, mana kunda? Aje. Ini umur leh teri juga cie. Ama. Nih engkau panning atra patu engkau pariyat teri cie mandi. Bantu. Kedar kake? Ye. Ya, pergi awal di makalai adici cile mandi. Ama. Ini nukat cie kandeng na. Yang nanti cider ke
இடத்திலே எதிர்நோக்கி அனுப்பினேன். காரணம் என்ன? மன்னரோ கோபத்தோடு வருகிறார். கோபத்தை தனித்த ஆசிரமத்துக்கு அழைத்து வரும்படி கட்டளையிட்டேன். அதனால எனது படைகள் உனது படைகளை சந்தித்த இடத்திற்கு சந்தவாசல். எங்களுடைய படையும் உங்களுடைய படையும் இரண்டு சந்தித்ததால அந்த இடத்திற்கு சந்தவாசல். வாழ்கே சந்தவாசல். வாழ்க வாழ்க. அது மட்டும் கிடையாது, இந்த கானகத்திலே தனித்து ஒரு ஆசிரமத்தை ஏற்பாடு செய்து நாம் தபு செய்து கொண்டிருந்தேன். அப்படி செய்திருக்கும் போது இது ஆசிரமமாக தான் இருந்தது. ஒரு பெண்ணு திருமணம் செய்து கொண்ட பிறகு இல்லற வாக்கில் ஈடுபட சமயத்திலே இது வீடாக போச்சு. படை ஓடு வந்து இந்த இடம் வீடாக மாறியது. படை வீடு. படை வீடு. படை வீடு. படை வீடு. படை வீடு. படை வீடு. ஐயா காலம் தாழ்த்த கூடாது. கிழமை கல்யாணம் முடிஞ்சு போச்சு. ஒரே வேலை விட கூடாது. நாட்டுக்கு போய் சாப்பிடு. போ கிளம்பு. சரி போ.